semua, welcome to Satu Nyawa episod yang Meera tak ingat berapa dah, to be honest. So, hari ni hari yang special sikit. Well, sebabnya satu, hari ni merupakan malam perkahwinan ulalat bersama Tiang. So, yes. Tak apa, kita pergi. I tak tahu nak bawa wedding hadiah apa pun sebenarnya ni. So, alamak. Abang bawa je apa-apa kan. So apa-apa pun, seperti korang nampak ni sekarang ni, Meera sebenarnya dekat HQ Girl Avengers. So yes, as you can see, I did lah sikit-sikit deko-deko, but I tak fully pindah ke sini lah. I mean, some barang ada dekat apa nama, dekat rumah castle yang lama dengan Johnny tu dulu. So yes, it's very luas. And then macam like, kalau orang kata zaman-zaman modern ni macam modern punya apa, modern apartment, studio apartment, I guess ish kind of thing. Yeah, studio apartment. It was, yes. I don't really plan to deco as much because I'm just bad at deco. Apa-apa pun, yes, I have my hall of pets over here. And then kat dalam ni ada, yes, banyak juga seperti yang anda nampak kat sini. Ada satu-satu barang, just like, you know, macam tu. Ada meja makan, sikit-sikit semua. Tentu je lah, tak ada apa-apa pun. Oh yes, look at that. Oh, the Girl Avenger. Dolly mati dah. And of course, yeah, di sini ada ni lah gambar I sendiri. Because why I sayang. Oh yeah, by the way, before kita gerak ke wedding ulala, I dapat metapad. Ada dua metapad kat sini tau. So yang ini dia kata transform to get a fan suggested. Yang ni pun, oh, yang ni dapat 100% legendary. Okay, so kita akan buka yang fan suggested punya, tengok apa dapat. Oh, cheetah pet. Meow, dah dapat dah itu pun. And then ni, legendary, 100% legendary ni. I am, to be honest, very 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 scared. Let's see what we get. Pufferfish pet. Hatilah kau. I mean, I already have pufferfish pet. Nampak? Kenapa tak dapat kau pet? Boleh bagi ke orang lagi kan? That's okay. Pufferfish pun okay. But then I ada ternampak this thing. Saya tengah search for diamond. So I ada terkeluar this thing. Petrifier. Petrify block or mob. Consumes diamonds on you. So masa petrify tu, maksud basically kita jadikan batu. Faham tak? So macam, I macam interested nak buat benda ni tau. Basically perlukan gold and then like a legendary pet tau. Untuk tak kisah apa-apa legendary. Since I ada extra pufferfish, jom kita buat. And then kita try test benda tu nak. Okay, jom kita ke sini. So satu kat sini dan penuh. Yes, there we go. Petrifier. Yay. New recipe. Tiba-tiba new recipe. Aku pun tak tahu kenapa benda ni jadi new recipe. Okay, jom kita pergi try ni. So yes, ada bawa kubuk juga kat sini. So yeah, so, macam korang tengok, basically ni HQ Avengers lah. Dekat atas ni dah tukar dah tu. It's no longer like orang kata a castle. Is slowly being converted to like a modern apartment-ish kind of thing. And bawah ni Botania Malul. Ni korang nampak tu kan nak? Ni Botania Malul. Tengok, oh, manapulia. Ya Allah, manapulia banyak gila. Then of course lah, ni pokok-pokok Botania yang ulala tanam sebab dia suka semua ni. So yes. Okay, jom kita nak try petrify something. A block or a mob. I think I'm just gonna try. Sorry. I petrify satu kuda lah. Nak? I petrify satu kuda. Habis masa kejam lah pula kalau nak petrify satu kuja. Kuja, kuda. Boleh kot, ada banyak kuda sini kan. Jom, jom, jom. Hop. Wui, paru, paru. Sampai tak ada suara dan. Siapa? Jom, kita pergi berlawan jap. Kenapa tadi? Ha? Kenapa tu? Bye. Sorry. Alah, patut. Oi. Oh, patut petrify, patut petrify, petrify, petrify. Apa tu? Bukan eh? Tak eh? Hello? Petrify?
Oh wait, I tak ada makanan dia, lupa. Patutlah tak boleh, I lupa je jap. Okay, so kita dah dapat dia punya makanan kan. Jom kita try test dekat mob tadi. Sebab dia kata every time ni dia akan consume diamond. Okay, so we're just gonna try and see if we can actually petrify. Aduh. Tak tahu ada apa-apa je. Sorry. Oh, terbakar kau. Terbakar kan? Ah, terbakar kan? Aduh. Kau kurang ajar eh. Pegang pula aku. Hey, bagat siapa naik pula aku. Okay, so I guess that's that. Dia kata apa? Right click kan? Macam ni je. Yeah. What does petrified mean again? According to Google, petrified means so frightened that one is unable to move. Ni kalau Jory tengok ni. Kalau Jory tengok ni, confirm dia macam, Meera, kau buat apa? Benda tu kata right click kan? Meera. Oh. Oi. Oi. Oi, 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 oi. Apa? Apa hal banyak sangat jerit kotai, kotai, kotai ni? Pelik-pelik betul. Kotai. Ah, apa benda kau cakap? Ya. Ya apa? I'm trying my best to take petrified. Yeah, yeah. Aduh. Tak. Oh, okay. Don't like. Ah, apa dia? Makan suita. Ah, tak, tak. Tak, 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 tak. Saya, saya cuma datang nak. Ada juga aku mati. Eh, aku ada juga aku mati kat sini sebab dia orang ni kan. Okay, fine. Tak boleh. I don't know why. I'm just gonna... Alright, bye guys. Rasanya Ulala tengah bersiap sedia untuk wedding dia. So kita tak nak tak nak lewatkan wedding dia. So kita akan bersiap sedia jugalah. Sebab tema katanya pakai putih. So I already cantik-cantik pakai macam ni, biru putih, because that's my favourite colour. So kita akan just pakai macam ni untuk pergi wedding Ulala nanti. Okay, jumpa korang kat wedding Ulala. Manalah ada tunjuk benda kat Aki tadi. Meera nak tengok dah yang mana tunjuk. Mana? Dekat HQ Gevenger. Tak. HQ apa? Gevenger. Gevanjat. Gevanjat dah kan, ada seorang. Gevanjat. Kenapa lagi? Mana? Sana. Mana apa? Apa? Kau bagi aku. Ha? Mana? Bukan aku punya. Tak payah ambil orang punya. Apa? Kita semua kita tak pernah pergi travel sama-sama. Apa tak pernah je? Ah, cemok. Dengan Riz pun tak pernah. Riz, ini babi. Jap, mana Riz?
Semput aku. Oi, eh, boleh baca? Babi. Ha, boleh ambil. Ni dia tempat weddingnya yang tak jadi eh. Ni 1 juta punya wedding ni, kena postpone ni macam mana eh? Aku kena bagi aku trend. Sewa kat orang lain lah. Umpah bocor ni. Mahal pun bocor. Macam mana? Dah, dah, dah. Last tadi. Tuan kali melayang ke tepi. Alam. Benda korang buat ni? Aku tak tahu. Kita nak pergi mana? Jom kita bunuh Meera. Let's go. Apa hal pula aku? Boleh kan bunuh? Boleh je. Dia baru episode 2. Ah. Adventure tu anime kalau tak pernah pergi. Adventure ke mana? Tak lawang gaya macam tak kuat lagi. Gaya tak ada apa pun. Gaya. Siapa dah last episode lah? Siapa dia lagi? Pahal dia masuk pula ni. Apalah dia Enderman tu pula. Pahal Enderman ada zombie semua. Aduh, ni orang yang ajak. Ajak masuk tempat kahwin. Mogok ke apa? Okay, aku nak jadi lah sini. Mogok beguk. Bismillahirrahmanirrahim. Pandai dan Enderman. Bukan dekat N-World. Tak payah nak kejar aku. Alam. Kau kenapa gila? Aku tak ada weapon bodoh. Risa aku terhaya je. Tak apa, mampu kau apa dah. Matilah pandai. Ya Allah. Bila pandai. Logak. Aku tadi logak. Tak tadi terbang. Dah. Dia dah penat. Dia dah penat. Dia tengok. Round 2, cuba. Round 2 dia. Antara Malu dan juga Riz. Siapa yang pakai ketuk? Siapa jatuh? Bocor apa? Tiga orang eh? Tahu. Ya Allah, Aizul masuk bogil. Dah ilah. Kenapa? Malu tak ada notepad. Ini mesti pakai ni kan? Dua. Mesti ada pakai. Bodoh apa? Woi, tipu. Tak ada efek pun. Aizul jatuh dulu. Aizul lah. Aduh, scam lah. Tak gerak pun dah kacau. Kan? Tak nak suka. Oi! Kau tengah takut ke apa? Naik. Aizu, naik. Hail. Hail to the king. Apa tu? Harpet. Welcome to my heart. Beat you. 2,000 years later. Kacau tu intro. Mana Aizu? Garba. Kacau ni. Apa? Aduh. Si. Lepaskan dia. Wei. Anjiji ya terus crash. No. Siapa pukul aku? Panda. Eh, bukan aku lah. Oh, langsung tidur. Later. Hello guys, welcome to the first challenge. Aku aduh terkejut. Aku terkejut dia. Ya Allah. Okay. Nampaknya aku punya view sekarang ni tengah dekat belakang Riz. Kamera aku. Okay, belakang. Hai. Alamak. Jap, tak boleh lah sini. Okay, ni dia first challenge yang aku buat. Basically, the challenge apa ni akan menang either Bedrock PX. PX uh-huh. yang paling OP. Uh-huh. Atau Ideal ni. Ideal ni korang boleh pergi dekat, apa tu? Dekat Town Hall. Dekat tingkat, ya Allah. Dekat tingkat bawah ada, dia paling sampah kat aku. Dekat tingkat bawah ada tempat dispenser yang boleh trade idol ni dengan
Open dying. Yeah. Open dying. So, siapa yang masuk challenge ni? Ada The Never One, ada Pavaris, ada Amalul, ada Sapon GBA, Naim HY, Semua Hitam. Aku tak tahu kenapa nama aku ada. Aizu and Fatin Skrat. Yes. Fatin Skrat. So, the challenge dia, korang kena fill up kan all this frame. time frame pula item dengan pelbagai jenis PX kena lain-lain. Korang tak okey, rules dia korang tak boleh guna barang yang kau dah, korang dah ada, semua kena craft. Kita kena craft lah benda tu, tak boleh ambil daripada inventory sendiri. So basically kita just go around and craft all of it lah. Yes. And the first one untuk fill up kan all dia punya slot. Dapatlah pilih antara dua hadiah ni. Kena apa? 1, 2, 3, 4, 12. Yang tanya. Kuantum pertanyaan. Technically tak boleh nak guna item sendiri lah, kau kena craft itu je. Okay. Macam nak craft? Craft je. Craft PX. Pandang challenge ni. Kampung craft. Tak boleh guna item sendiri tapi craft. Tak boleh guna item yang dah siap, kira PX yang dah ada. Yes. So korang kena craft benda tu. Saya ada soalan lagi cikgu. Barang-barang babi. Mama betul. Cuma molot dulu. Tak, barang-barang kita boleh cari kat mana-mana ke, ada restricted area ke apa? Dekat mana-mana. Tak boleh guna barang-barang yang dah sedia ada je. Okey, bye. Sabarlah, aku tak perlu. Aku belum lagi. Sabar. So, kena mining ah. Yes, kena mining. Okey. Ui. Tadi pick lah. Tak. Mana boleh? Mana boleh? Lebih lucky lagi. Kau kena craft, okey? You ready? Kita nak mulakan sekarang. Okay. 3, 2, 1. Kejap. Apa? Apa? So kena mining, lepas tu? Mining tu kerap. Bila kau ni macam tak berlemak. Loading pun tak sini. Tapi kan, kalau macam apa semua tu, apa tadi tu kan, apa yang apa masalah apa semua tadi tu. Gegar pula. Aizu dah masuk dah ni? Dah ready ya? Let's go. Aku pagi. Kau apa? Pagi yang terang. Pagi yang terang. Kini sudah gelap. Aku adikmu. Okay. Ready. In 3. Kejap aku berdebar lah. Ya Allah. Aku berdebar. Tapi kan, kalau in the process korang mati, sorry eh. Oh iya ke? Okay. What do you mean? What do you mean? Okay, ready. Ya Allah, apa ni Riz? Hadiah. Boleh. Cuma ni cepatlah. Okay. Perlu dah ni. Okay, in 3. Jap. Okay. Salah tak engkau. 3, 2, 1. Balik rumah. Balik rumah untuk? Untuk cari barang sendiri pun semua. Aku nak simpan barang. Bukan dalam chest. Cari je lah apa macam mana pun. Tapi benda tu kena freshly craft lah. Tak boleh guna barang yang dah sedia ada. Okay. Siapa letak konkret ni? Aku start kat sini. Ya Allah. Leggingnya. Okay. So basically kita dah ada semua tu. Okay, basically. Oh, hai kambing. Kita turun. Kau kena kenapa tak buat stoker mining. Aku juga tak ada apa. Kita pergi dekat tempat. Diam lah, aku nak fokus. Kau nak tengok perspektif masing-masing, pergi ke channel YouTube ke Facebook ke masing-masing punya eh. Pergi ke channel NGMY. Tak, aku tak buat apa, aku korang lah. Tiba.
Kau tak nak sekarang. Lihat dulu eh. Aku lepak kambing kat sini. Lepak kat sini dulu eh. Nak cari benda ala lain. Eh, terkejut aku. Eh, jangan bunuh aku kambing. Aku host. Okay. Mati. Dia pergi lah. Tahu. Eh, total berapa? Pickaxe? 12. Okay, dah siap. Ha? Hey. Siap. Serius tak semua? Gila. Tipu. Ni kira, ni kira dengan jujur. Yep. Okay, let's go. Aku kena, kita kena. Kita tengah survive sekarang ni. Wow. Oh, dapat get 300 lu. Wow. Ini betul-betul progress ni. Okay, jap. Progress gila ni. So ni kita pernah back nanti. Ada kita buat ni. So kalau kita dah siap satu, kita kena hantar sana ke? Oh my god, kenapa? Tak kisah kau nak hantar satu-satu ke? Kau nak kumpul 12 dulu ke? Berapa total pickaxe? 12. aku tak boleh. Aku dah rasa tiba. Aku ya lah bodoh. Aku tak boleh. Aku tak nak. Aku tak nak. Tak ada event je. Aku macam berdebar. Aku tahu tak. Jangan 12 kan? Let us sebut. Paling itu jangan salah letak ke tempat orang pula. Kan dia menang. Oi, silap. Sekejap, what the hell is going on with me? Oh my god, I feel so bad right now. Satu. So last event Meera, Aizuk menang eh? Bolehkah dia menang lagi? No. Sekejap, hey guys. Apa lagi pickaxe kita ada? Oh, wait, I have a better idea. Wait, mana? This is too much, banyaknya. Oh, kita datanglah Fatin okay. Scrap. Wow. Fatin Scrap baru letak satu je. Fatin Scrap pop. Okay. Letak wooden pickaxe. Wah, so. Oh, wooden pickaxe. Allah, kantoi. Oh, sorry tu bagi tahu kenapa dia spawn. Okay. So. Penuh sangat slot ni. Faster. Okay, kita dah nampak Fatin boleh letak satu. Yeah, Fatin ni Aki. Aku dah terkencing ke semua? Wait. Okay, sekejap. We need to find the game. Ya. Kita tengok bedrock swing picket ni ada apa. Oh, kita boleh buat cake PX ha? Oi. Oh. Nice commentator. Nice commentator. Aduh. Aku ketawa bersama. Dia punya attack damage dia 1000 juta siap. Papa Risa tanda dia letak okay, apa? Sekejap. Banyak punya pickaxe yang kita boleh buat. Oh. Satu. Lagi. Okay. Dua. Wow. Tu sama kan? Okay, sekejap. Oh, sandstone dengan sandpicks. Kita kena simpan. Wait. Eh, kenapa tak boleh buka ni? Oh, okay. Sekejap. Dah. Where? Okay, update lah dekat item frame yang kat depan ni. Aki ada dua. Uh-huh. Reese ada 8. Wow. What the hell? Wow. Try hard eh, patut senyau. Please. Pipet tu. Boleh sabotage lah. Sabotage eh? Dia kena main ni, cuy. Habis tu? Ah, mana balik rumah, mana balik rumah. Rumah aku sesat! Oh my god, aku nak kena naik atas. Sekejap. Eh, where is it? What the hell? Seriously? Dulu. Ah, dah menyesal ni sekejap. Dia pergi dekat... Nampak malu tengah terbang ke sini nampaknya? Oh, sudah. Ya. Jangan update! Malu dah datang sini. Jangan update! Kita campak satu. Kita tengok berapa malu akan buat. Jangan update!
dah sama Malaysia. Oh my god. Kita boleh buat, kita boleh buat. Mana laju lagi, geram pula. Okay, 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 benda boleh masuk settle balik. Benda boleh settle. Relax dulu. Mira betul-betul tengah try tu. Weh, of course lah. Rare ikut barang tu. Okay, I got this. Ada super lag ada. Guys. Huh? Oh my god, Malul, oh my god. Guys, what? The challenge is Malul. Huh? What? Oh my god. Hah? Malu dah siap semua. Hah? Yeah. Weh, serius lah. Tipu ni. Apa tipu? Itu bawa balik di rumah tu. Oh. Tipu siap. Tipu. Serius lah. Malu kenapa senyap ya? Malu? Ya. Malu. Ya. Sesuatu ni. Sesuatu yang tak disangka ni. Dia buat apa? Dia buat... Apple PX, leather, simple. Mushroom, melon, wooden, sand, cactus, iron, quartz, gravel dengan grass. Wow. So Malu boleh pilih antara nak ideal ni ataupun PX ni. Alah aku ada apa je. Oh, dia nak ideal lah. Jibab lu. Balik sana. Nak idea lah, Malu? Okay, ambil. Meera punya berapa yang dah siap? Meera je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tanya Malu. Malaysia kan? Takpelah, isi je lah. Isi je lah. Aduh. Apa ni? Terima je lah, ya. Oh, semua. Dia bawa lah. Cabut lah, siap. Siapa lah? Tanya-tanya Malul. Malul boleh letak benda tu. Letak sini, letak sini. Siapa nak ambil lah? Ha? Ha? Jom. Tanya, saya tak nak buka. Semua suara tak main, Mal. Kau ajar aku main. Berdebar aku dah. Semua berdebar guys. Okay, sini. Tak suka betul lah join event. Kenapa pula ni? Tak ada siaran. Elok je aku dah. Oh, seorang tarik diri. Seorang dah mati dengan wither. Alah. Sini, malam-malam, bawah ni. Eh, tunggu-tunggu. Korang tengok sini. Mana-mana, tengok mana. Tengok tu, orang yang ketiga tinggal siapa saja. Tengah-tengah. Oh my god, takutnya. Nampak tak? Nampak tak? Next one. Where? What? Tu tempat ni. Roy yang ketiga. Ketiga. Oh, satu, dua. Oh, tengah-tengah, Kos. Tu aku nampak saya rosak. Rosak, aku nampak okey semua. Angry for idol. Siap! Siap! Aku berdua. Apa dia? Nanti ni. Apa? Dah habis, Zaris. Ya Allah, Zaris. Ya Allah. Dapat tak? Member lambat. Ya. Tengok. Oh my god. Macam mana ni? Apa ya? Tekan Q je campak dalam tu. Dah. Oi, jemut. Kau tu? Tak dapat ke? Bukan dua ambil. Aku tak ambil, tak ambil. Kat Town Hall dah. Dah ni dah meraihkan kemenangan dah. No help. Eh, jap aku datang. HMP. Aduh. Tahniah. Tahniah. Nak test tak? Jom kita bunuh dia. Jom. Waaaaaah! Mak ada. Terkejut sekejap. Okay guys, so kita dah habis episod untuk hari ni. So macam apa-apa pun minta maaf lah kalau terasa macam episod kali ni agak membosankan.
Tapi tak apalah ya, kita cuba sedaya upaya yang terbaik mungkin je lah ya. Wah, tak apa pun dapat tengok. Congrats tu malu sebab menang tu tambah pandai. Kita tengoklah kalau contohnya you know, next time kalau ada apa-apa event lagi, kita try join. And maybe kita sendiri pun buat event ke apa. Aki terbang kat belakang aku, tak tahu kenapa. So apa-apa pun, I'll see you guys in the next episode. Okay, thank you so much. Assalamualaikum dan selamat selamat malam. Kalau happy malam lah, malam pagi. Bye.